saya gunakan katak Magnum daripada Yes Fishing ni. Kita gunakan top soft bait 10X ni. Okey. Strike. Strike. Okey. Strike. Strike. Gila, kan besar. Eh, kamu nampak katak daripada Yes Fishing strike kan? Ah, strike padu. Padu geng. Okay guys, tengok. Kali ini star strike yang besar lagi. Saya gunakan SP daripada Yes Fishing. Okay, kita menggunakan SP daripada Yes. Apa? 8.5 cm strike. Akhirnya strike. Okay, padu geng. Nampak? Dia punya SP tu mencangkuk guys. Kita gunakan SP daripada Yes. Padu nak padu. Okay, padu nak padu. Kita strike eh. Dan kopi belakang ada lori. Dah strike sudah. Okay, menggunakan Yes Fishing. Dan nampak dia kena tu. Kalau kena memang tidak akan lepas. Padu. Okay, ni SP memang padu. Okay, padam.